Hey guys, Assalamualaikum. It's me Nina and welcome back to Nina Story. Kita biasa dengar kes amukan menggunakan senapang, pistol, pisau, tukur dan sebagainya kan. Tapi pernah tak korang dengar kes orang mengamuk pergi serang orang lain dengan menggunakan bulldozer? Biasanya orang guna bulldozer ni untuk tolak tanah, tolak salji ataupun tolak batu-batu construction ni. Tapi dia gunakan bulldozer tu untuk pergi serang orang lain. Kes ni sebenarnya agak mind blowing dan suspek ni telah runtuhkan sebanyak 13 bangunan dalam sebuah pekan. Dan dia ni juga telah digelar sebagai killer bulldozer. Kalau korang tahu apa yang digeram sangat dan kenapa dia buat semua ni, keep watching this video till the end. And so without wasting any time, let's get started. Marvin John Himaya lahir pada 28 Oktober 1951 dan dia dah pun mati pada 4 Jun 2004 dulu. Jadi dia ni adalah seorang American yang bekerja sebagai seorang welder dan ada bengkel repair kereta. Punca huru-hara ni terjadi disebabkan si Marvin ni tak puas hati, sakit hati dan nak balas dendam. Benda ni terjadi sekitar 1990-an dulu, yang mana masa tu Marvin ni ada sebuah kedai welding dekat sebuah pekan yang mana berdekatan dengan rumah dia yang terletak di Colorado. So menjadi seorang welder ni adalah memang pekerjaan dia dan itu adalah satu-satunya punca pendapatan dia. Masa tu dia telah beli sebidang tanah dengan keluasan 2 ekar dengan harga $42,000 dan mula membina bengkel kereta dia pada tahun 1992. Tak lama lepas tu kan ada sebuah company semen milik keluarga Dorcaf ni nak beli tanah Marvin. Sebabnya diorang nak bina loji konkrit ataupun kilang semen dekat situ pula. Pada awal tu Marvin ni memang setuju nak jual tanah dia dekat company semen ni dengan harga $250,000. Tapi keputusan Marvin tiba-tiba mula berubah dan dia telah naikkan harga tanah dia telah menjadi kepada $375,000. Lepas tu dia naikkan harga tanah dia lagi sampai menjadi $1 juta dan benda ni memang tak sepakat lah dengan company semen tu. Awal tu kau deal dengan kami harga lain. Tiba-tiba sekarang ni dah jadi sampai $1 juta, makin tak masuk akal dan makin orang kata apa, harga tu semakin mahal. And then pada tahun 2001 pula bahagian Suruhanjaya pengezonan ni telah datang ke situ dan telah luluskan projek pembinaan kilang semen. So Marvin ni macam tak puas hati lah sebab Suruhanjaya tu approve projek tadi. And then tak lama lepas tu dia pun hantarlah petition menunjukkan kata dia tak setuju. Selama bertahun-tahun, lebih kurang 2 tahun macam tu lah kan. Jadi si Marvin ni asyik hantar petition tak setuju dia je, tapi semua petition dia ni ditolak mentah-mentah. Marvin juga telah menggunakan bermacam-macam alasan supaya kilang semen tu tak dibina. Dia kata kalau binanya kilang tu nanti ni dia susah nak akses ke kedai dia lagi dah. Nanti orang tak nampak kedai dia lah, orang susah nak akses ke kedai dia lah. Lepas tu nanti bisnes dia akan lingkup. So macam-macam lah yang dia bagi alasan ni. Tapi selepas disiasat dan diteliti, sebenarnya benda tu tak muncul pun, tak kacau dia pun. Pembinaan kilang tu sikit pun tak akan ganggu bisnes dia, apatah lagi nak menghalang kedai dia. Bila petition pertama dia ni telah ditolak, dia pun hantarlah petition yang lain pula kepada pemerintah negeri supaya kilang tu dibina dekat tempat lain dan petition dia ni juga tak dilayan. Tapi kan lain pula yang jadi bila dia pula kena denda atas kesalahan pelanggaran sebabnya macam terlalu banyak sampah-sampah kereta dia dekat atas tanah dia dan dia tak ada sistem pembentungan. Jadi lain yang dia usaha, lain yang dia dapat, kena denda pula dah. Jadi Marvin ni memang tak puas hatilah dan geram gila-gila. So start dari sinilah dia nekat untuk buat sesuatu yang gila yang orang tak pernah terfikir langsung. Tak lama lepas tu Marvin ni pun pajaklah kedai dia kepada sebuah company sampah beberapa bulan sebelum kejadian. 2 tahun sebelum kejadian dia mengamuk ni, dia ada beli jentolak atau dia beli bulldozer ni lah untuk buat jalan alternatif ke kedai dia. Tapi disebabkan usaha terakhir dia hantar petition kepada pemerintah negeri ditolak, dia kena denda apa semua tu dan pemerintah negeri pun tak bagi dia buat jalan alternatif yang baru. So dia memang mengamuk lah. Sebab itulah dia guna jentolak yang dia beli tadi ni untuk pergi musnahkan bangunan-bangunan yang ada dekat bandar. Bulldozer dia ni sebenarnya dia dah ubah suai tau. Dia tambah perisai untuk cover bahagian enjin dan juga bahagian kabin. Dia juga tutup sebahagian besar bulldozer ni dengan menggunakan perisai dan juga meletakkan beberapa CCTV dekat luar. CCTV tu pula dia cover dengan plastik kalis peluru. So dekat bahagian dalam ni pula, dekat bahagian yang diorang control, yang diorang drive ni kan, dia letak ada 2 monitor dekat situ and then ada kipas dan juga aircon. So kalau dia duduk dalam tu dia tak panas lah sebab benda tu semuanya terpekuk. Jadi CCTV dekat luar bulldozer dia ni macam mata dia lah dan dia akan pantau melalui monitor yang diinstall tu. Dia ubah bulldozer ni macam orang kata apa, kereta kebal kan, semua macam ada perisai, dia tutup habis, cover semua dengan kalis peluru bagai. Dia telah mengambil masa selama 1.5 tahun untuk menyiapkan bulldozer rekaan dia. Akhir sekali dia pun binalah 3 tempat khas untuk diletakkan senapang-senapang dia. Jadi pada hari yang dinanti-nantikan iaitu pada 4 Jun 2004, dia pun masuk ke dalam bulldozer dia aka jentolak dia ni, and then dia pun telah menuju ke Bandar Granby. Dekat Bandar Granby ni lah dia rodok bangunan tu dari dinding ke dinding dan antara bangunan yang terkena adalah Dewan Bandar, Pejabat Akhbar,
rumah bekas Balu Hakim, kedai hardware dan juga beberapa rumah yang lain. Tapi bangunan yang paling awal kena dah tentulah bangunan kilang simen tadi. Lepas dia pergi tembus dinding-dinding dekat kilang simen tu, barulah dia menuju ke bandar pula. The scene looked like moments ago. This is tape. This is when we first arrived on scene, and it looked like officers standing on a hill above this. He had been stuck inside the back end of the Gambles appliance store. I think that because he geared this up, outfitted it to act like a tank, that he has a store next to this became another prime target. Masa Marvin ni tengah rosakkan bangunan-bangunan dekat kilang simen tu, owner dia pun datanglah nak lindung lah kan, nak halang si Marvin ni daripada buat macam tu. Tapi alih-alih dia pula yang kena tembak, tapi dia selamat. Marvin ni juga telah tembak 2 orang tentera, tapi tentera ni selamat dan tentera tu pun balas balik tembakan dia. Bila keadaan menjadi semakin huru-hara, ramailah pihak berkuasa yang datang dekat tempat kejadian untuk menghalang dia. Polis juga telah mengeluarkan announcement kepada orang ramai pasal kejadian ni dan minta diorang untuk berlindung di tempat yang selamat. Jadi pihak berkuasa ni cuba nak hancurkan bulldozer si Marvin ni, tapi bila diorang tembak tak jadi apa tau. Diorang tembak, diorang bagi bahala tupan pun macam tak jadi apa-apa langsung. Sebabnya jentolak si Marvin ni memang kalis peluru dan tahan dengan bahala tupan. Dari apa yang Nina baca tu, dikatakan dia punya jentolak dia ni ada dicampur dengan perisai tu dicampur dengan simen guys. So tak pelik lah kenapa dia punya jentolak tu bila kena letup pun tak jadi apa-apa juga. Selama 2 jam 17 minit dia mengamuk, dia telah merosakkan sebanyak 13 bangunan yang berjumlah sekitar $7 juta. So keadaan jadi semakin panik bila polis tembak, polis letupkan dia punya kereta kebal dia tu kan, tak jadi apa-apa. So macam polis sampai terfikir, okey sekarang ni kita nak kena buat apa, kita tembak pun macam tak tembus. Akhirnya Governor pun telah memberi kuasa kepada National Guard aka pihak tentera untuk take over dan serang Marvin dengan menggunakan heli dan juga peluru berpandu. So ada seorang tentera ni yang baling bom tangan grenade ni bawah enjin bulldozer dia, tu pun tak jadi apa-apa. Manakala polis lokal, polis negeri dan juga SWAT ni telah berjalan belakang kereta jentolak dia ni dan tembak dia dari belakang pun tak jadi apa juga. Kiranya masa jentolak dia ni tengah bergerak atas jalan tu, semua tembak dia tu pun tak ada apa-apa kesan langsung. Even pihak tentera ni menggunakan peluru berpandu anti kereta kebal pun masih tak boleh tembus dia punya bulldozer. Kiranya apa sahaja usaha pihak berkuasa untuk tumpaskan dia tak ada kesan langsung. Sampailah masa Marvin ni nak rosakkan kedai hardware kan, tiba-tiba dia tersangkut dekat dalam tu. Jadi dia punya radiator jentolak ni telah rosak dan juga enjin dia pun telah bocor. So Marvin memang dah tak dapat nak bergerak lagi dah. Jadi dia memang kena menyerah lah masa tu. Masa dia tengah tersangkut dekat kedai hardware ni, jadi orang kata pihak berkuasa ni pun berlarilah cepat-cepat ke arah jentolak dia. Dalam masa seminit diorang tengah berkumpul dekat situ, tiba-tiba diorang terdengar satu das tembakan yang bunyi dari dalam jentolak dia. Rupa-rupanya si Marvin ni dah pun bunuh diri dan dia tembak diri dia sendirilah sebab dia tak nak menyerah. Lepas tu polis pun mengambil masa selama 12 jam untuk potong dia punya jentolak ni, nak keluarkan jasad dia, dan diorang keluarkan jasad dia ni dengan menggunakan kren. Selepas semua dah settle dekat bandar ni, polis pun pergilah ke rumah dia untuk cek dan polis telah terjumpa nota dan juga audio tape pasal motif sebenar si Marvin ni. Marvin ada cakap yang selama setahun setengah dia buat bulldozer ni tak ada siapa pun perasan tau. So motif utama kenapa dia buat macam ni dah terang-tang-tang lah, yang dia memang sakit hati dengan kilang simen tadi dan juga pihak berkuasa yang bagi izin untuk bina kilang tu dekat sebelah tanah dia. Pada April 2005 dia punya bulldozer tu yang telah dijadi scrap tu kan telah diasingkan dari tempat besi buruk. Sebab ada beberapa orang yang dah plan tau nak pergi curi dia punya kepingan besi bulldozer dia tu untuk dijadikan sebagai diorang punya cendera hati. Nina tak faham tau dengan mentaliti orang Amerika ni. Diorang macam mana nak cakap, ada beberapa kes yang Nina pernah pergi baca, macam kes pembunuhan yang gila-gila kan. Diorang sanggup tau pergi ambil barang-barang milik pembunuh tu untuk dijadikan sebagai cendera mata diorang. Even orang tu dah mati, suspek tu dah mati, diorang sanggup korek kubur semata-mata untuk curi tulang dia untuk jadikan sebagai cendera mata, cendera hati diorang. Dia macam gila kot. Even dah bertahun-tahun kes ni terjadi, ada sesetengah rakyat dekat sana yang menganggap si Marvin ni sebagai hero rakyat bagi golongan orang yang ditindas. Diorang macam, itulah makan dia kalau pihak berkuasa cuba pijak kepala kami yang sebagai peniaga kecil ni. Cuba tengok apa yang si Marvin ni dah buat kat korang. Jadi bagi diorang, apa yang si Marvin tu buat adalah betul lah bagi diorang, menegakkan hak diorang lah macam tu. Tapi walau apa pun yang dia buat, salah tu tetap salah dan jangan biasakan yang salah itu benar. Selepas Nina baca keseluruhan cerita pasal si Marvin ni kan, dia
agak gila sebenarnya. Dia boleh terfikir benda yang luar kotak, and then dia bina perisai daripada simen apa semua, tutup dia punya bulldozer tu semata-mata sebab dia nak pergi serang bandar, sebab dia tak puas hati. Tapi itulah, kesian jugalah kepada orang yang macam jadi mangsa keadaan kan, yang tak terlibat tu jadi mangsa. Berapa habis rumah-rumah kena rodok apa semua kan. Jadi guys, Nina rasa itu sajalah untuk hari ni. Nina harap korang sukalah dengan perkongsian yang Nina ceritakan tadi. Kalau korang ada cadangan yang menarik dan best nak Nina ceritakan lagi di video-video yang akan datang, korang komen je dekat bawah. So, sebelum Nina tamatkan video ni, kalau korang belum lagi subscribe channel Nina, jangan lupa untuk subscribe di bawah dan turn on notification supaya korang tak terlepas dengan video-video baru yang Nina akan upload pada masa yang akan datang. Dan kita akan jumpa lagi in next video. Bye bye. Assalamualaikum.